Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya ucapkan dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat yang menonton video ni. Nah, ini model kereta Alphard. Kecil saja. Tapi hari ini bukan nak cerita pasal kereta Alphard. Saya nak cerita berkenaan satu penyakit ataupun ketidakselesaan yang selalu berlaku terutamanya di kalangan kaum lelaki. Iaitu penyakit ataupun sakit batu karang. Batu karang ni biasanya disebabkan oleh uric acid yang terlalu tinggi dalam badan kita. Dan uric acid ni adalah akan membentuk garam di kawasan sendi-sendi. Biasanya sendi di jari kaki, buku lali ataupun sendi lutut. Atau mungkin di jari-jari kawan-kawan semualah. Jadi saya belum pernah mengalami sendiri tapi hampir mengalami simptom dia. Dan dinasihatkan oleh doktor supaya mengambil sejenis urinary alkalinizer. Betul ke saya, John? Urinary alkalinizer. Jadi secara teori saintifiknya, apabila asid bertemu dengan alkali, dia akan jadi neutral lah. Tiada lagi sifat asid. Jadi hari ini, sedikit perkongsian untuk kawan-kawan. Saya akan tunjukkan salah satu produk yang saya selalu guna. Saya beli sendiri ni melalui adik saya lah, dia tolong beli. Dan tiada sebarang terjaan, saya beli sendiri untuk dikongsikan khasiatnya. Tuan-tuan boleh dapatkan di pasaran urinary alkalinizer. Kita dapat banyak jenis lah, bukan jenis ni saja yang ada. Yang ni saya ambil yang perisa lemon, lemon lime flavor. Dia mengikut kandungannya terdapat sodium bicarbonate, tartaric acid and hydroxycitric acid. Maaf, saya pun tak reti sebut ni. Sodium citrate and hydroxycitric dan begitu adalah dinyatakan cara-cara dosis dan menguruskan ataupun mengambil ubat ini. 1 hingga 2 cc mengandungi 4 hingga 8 gram dalam 1 gelas air 4 kali sehari. Minum sehingga selesai kita punya ketidakselesaan. Okey, untuk kegunaan dewasa, jauhkan daripada kanak-kanak. Okay, ni saya tidak mendapat kerjaan apa-apa. Saya cuba berkongsi apa yang saya telah rasa sebelum ni lah. Okay, jadi dalam sesi ni, dalam kotak ni ada kandungannya 12 sesi. Okay, kita buka. Okay, ada dalam sesi ni. Nah. Okay, kita ambil satu. Okay, kita cuba sebagai ikhtiar kita sebelum kita saya tahu lah. Apabila batu karang ni sakitnya tidak terperi lah, mengikut kata sahabat-sahabat saya yang telah mengalaminya. Begitu sakit lah batu karang ni. Dan tuan-tuan juga boleh ambil efek effervescent granules ataupun urinary alkalinizer ni sebagai langkah-langkah pencegahan untuk mengawal atau mengelakkan daripada kita terkena penyakit uric acid, iaitu gout. Gout ni satu mimpi ngeri lah untuk kaum lelaki biasanya. Boleh dikatakan nak berjalan pun susah, apatah lagi nak berlari. Nak beribadat pun susah, mengganggu kehidupan kita sehari yang bekerja pun susah. Okey, saya teruskan pengambilan urinary alkalinizer ni. Kita sediakan secawan air kosong. Secawan air kosong. Okey, lebih kurang 200 ml. Okey, satu cawan 200 ml ni biasanya untuk satu sece. Atau boleh amalkan. Biasanya gout ni orang kata disebabkan oleh pemakanan yang mengandungi banyak uric acid lah. Contohnya makanan lauk, daging merah dan sebagainya. Kalau tak makan, itulah masalahnya kita nak makan. Jadi sama-sama kita ikhtiar. Kita letak sini. Okey, ada gelembung tidak balas antara air dengan urinary alkalinizer. Saya zoomkan sikit. Tuan-tuan boleh tengok. Okey, kita tunggu sehingga dia sebatir dulu. Okay, kemudian bolehlah tuan-tuan minum. Dengan lafaz bismillah, kita doa, berdoa kepada Allah Ta'ala dengan usaha kita ini supaya dapat sembuh penyakit kita, dapat kita elakkan. Kerana kesihatan kita ni satu anugerah yang sangat istimewa daripada Allah Ta'ala. Dan kesihatan kita juga adalah hak untuk keluarga kita. Kalau kita meneruskan kelangsungan hidup, untuk kita meneruskan kehidupan dengan anak, dengan isteri, dengan keluarga. Eh, tuan-tuan boleh minum, amalkan. Dan sehinggalah simptom-simptom gout ataupun ketidakselesaan akibat gout. Dan juga mungkin kalau istilah di kalau saya orang Kelantan ni, dia panggil kencing kotor ataupun kencing yang tidak lawas. Okey,
Tuan-tuan, jika rasa perkongsian saya ni bermanfaat, harap tolong subscribe channel saya, Lan Kirana, dan like dan share. Dan sekiranya ada pertengahan maklumat, saya alu-alukan tuan-tuan memberi pendapat yang menegur kandungan ini supaya manfaatnya dapat kita kongsi bersama. InsyaAllah. Sekian, sehingga kita berjumpa lagi. Dan jangan lupa, cita-cita nak beli kereta ni biar berjaya. Atau kita nak sehat ni. Dapat beli mainan dulu cukup lah. Okey, kawan-kawan, tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian. Jumpa lagi di lain perkongsian. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.